Oh, terbenam terus. Ui, terbenam terus. Ha? Double strike. Double strike bosku. Pusing belakang. Pusing belakang. Ya. Jaga tangan belakang ni. Nak tengok masing. Oh. Ini. Oh. HO. Ha, ni cik HO. Kod dia HO. Hijau orange. Ha, itu mata akra cik. Cik pun akra cik. Ha. Ha, ni HG. Hijau gold. Kita nak lawan dengan sensor hari ni. Okay, assalamualaikum. Ha, hari ni kita pergi cari lauk. Bukan trip lah, kita pergi cari lauk. Buat kawan-kawan pergi cari lauk hari ni. Lagi hari ni berapa hari puasa lah? 20 eh? 19? 19 puasa? Ha, okay. Ha? 16? Kau biar betul kau? Ha, okay. Kita pergi cari lauk. Lauk untuk raya. Ha, pasal raya kat rumah kan, kita makan ikan je lah. Ha, InsyaAllah ada rezeki kita sikit-sikit. Kita try cari ikan. Okay, jom cari ikan dulu. Jigging bosku. Okay, jangan lupa subscribe, tekan loceng, tekan like. Okay, support sikit Angler Malaysia kan. Okay, jom. Oh ni belum apa-apa bahan dok. Awal pagi dia dah bahan dok. Tak ada anjur pun makan dok. Bahaya betul. Naik dah. Oh lama. Allah, oh, first pagi-pagi aku. Hari. Oh, tengok dia nak makan apa ni. Oh, Pak Wajib bosku. Ah, kod dia PY. Ha. Mantap ah. Oi. Oh, oh. Tak sama dah. Ha. Jom kita tengok je apa dia bahan. Hebat. Oh, mantap. Ya, ya, ya. Jap. Alamak. Alhamdulillah buka beram. Okey. Tengok. Mantap. Tengok apa? Akrajik lah nampak tu akrajik. Ha, ni pun mata pun ni akra punya mata ni nampak. Ha, mantap. Ikan terubur pulak ni. Katuk pun. Ui, gaya-gaya macam kat kau pulak. Ha? Oh, menekan parok gaya tu. Gerombelang lah bosku. Oh, gerombelang. Manis. Ya. Nak
Hai mak. Kita ni pergi menengok orang je kaya. Aduh. Keempat dah ni. Ikan yang keempat. Ha, jangan sampai lepas ni PY tak ada stok dah. Yeah. Oh, strike legang. Oh. Drag kata ah, hello. Drag kau siap. Aku sikit drag. Oh, marah orang belakang. Oh, merekan-rekan bosku belakang. Lepas ni jangan sampai ni PY ni. Kau power duk kau cik duk. Oh yang bebek tadi. Oh ikan cendol ni alhamdulillah. Nyom sikit. Ui ui. Oh, oh, oh power. Oh udah sini sing. Oh triple strike masuk. Memang power lah. Mampu lah, aku tak mancing hari ni aku. Memang aku duduk rakam orang lah. Baru ada cerita. Oh, gerumblang. Jaya tu, jaga je kan. Ah, buka belakang tu, buka belakang. Oh, gerumblang lah. Jaga, kaki, kaki tu. Rindu tu, rindu punya trend. Mantap. Nak kain gomlang ni awak. Ha. Gomlang tu. Gomlang ah. Oh. Gomlang lagi. Oh, mana? Oh, berombelang lagi. Tengok aku lagi nak makan. Ha. Oh. Aku lagi. Habis stok lah lepas ni aku lagi. Ah, marah bosku. Air belah-belah meter ni. Sudah berapa ekor bang? Lesen ke berapa ni? Baru satu ni. Baru? Kita pun tak ada lesen lagi yo. Tekong entah habis 4-5 tekong. Luar mana? Luar akan orang je. Luar akan orang. Kita sibuk. Mana tunjuk itu tuan dia? Akraji. Tengok. Akraji lah dia makan. Tengok. Oh. Akraji lah. Okey, okey, okey. Pujuk, pujuk, pujuk. Ada tu. Oh, betul-betul makan lah. Baru lupa ambil gambar yang ni tadi. Oh, lupa
nampak bahan pulau. Ui, laju. Jangan lagi ke anchor dah. Laju kosong lah. Ui, laju lah. Laju lah, laju. Oi, gincu ke? Pakai jeep, power jeep lah bos. Ah, sebab tu Abek marah sangat ni. Habis stok. Habis stok. Tak ada stok dah depan ni. Oi, kuatnya. Yes. Oh, barang sampai. Yes. Barang dah sampai dalam diam. Kecu ya. Sorry ya, Syang, cepatlah ya. Jaga eh, takut silang eh. Kau tengok, kau tak nampak. Kau tak nampak. Takut. Ui. Ui. Oh, dah mak tu. Lu handsome betul bila kau kena ikan. Oi, lengoh dah. Aduh. Apa kah? Oi, putih dulu nampak. Mana satu? Mana satu? Oh, hak ni pun putih, hak tu pun putih. Ya, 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 ya. Ya, nak ambil dulu, ambil dulu. Dia mana aci dah nak 7 hektar dah. Oh, rezeki bosku. Oh, banyak. Oi.
Sampai pula gaya itu. Oi! Oi! Ya! Oh! Oi, dapat set. Aduh, betul lah. Betul dia nak hari ni. Ayu pasang. Poji, poji. Nah, macam mana bini marah? Bini marah tak boleh buat apa-apa. Tengok je lah. Kalau tak, bahan beg, poji. Ikan PKP ni semenjak dia makan ni macam ni. Oh, no, oh. Oh, bersuara tengah. Oh. Dia satu grup, dia ramai tadi. Ha, jadi dia kejar. Dia lucuk tu, hak lain kejar. Ingat anak tu tak mau makan kamu. Alhamdulillah. Oh, belum lagi ya, tapi saya kasar ni. Saya kasar lah. Oh, mantap bosku. Tu saya lah. Sudah sampai. Sudah sampai. Oi, mandi. Oh, brother. Oh. Alright. Tengok dia apa. Tengok dia apa. Bola. Dah sampai tinggal besi. Sampai besi dah. Macam. Kan. Mana besar tadi? Besar tadi ke? Besar tadi. Okey, korang tunggu apa? Ebek Inka PKP episod 2.